Senator Tuan Muhammad Hasbi bin Muda. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan yang dipertua atas peluang ini. Penubuhan Majlis Media Malaysia ini adalah satu langkah yang cukup baik yang diambil oleh kerajaan sebagai satu badan kawal selia industri media di Malaysia yang berperanan untuk menetapkan standard dan tata laku pengamal media dan pengamal media bebas mengikut standard kewartawanan yang beretika dan bertanggungjawab. Datuk yang dipertua sebagaimana yang disebutkan tadi, ranking kita jatuh dari 73 pada tahun 2023 kepada 107 pada tahun lalu. Dan kita juga daripada kedudukan terbaik dalam negara-negara ASEAN menjadi tempat kedua. Walau bagaimanapun, ianya tidaklah seharusnya menjadi sesuatu yang terlalu mencemaskan ataupun terlalu membimbangkan kerana penurunan tersebut berpunca daripada pelbagai faktor. Sebagaimana yang disebutkan, badan yang membuat penarafan ataupun ranking ini ialah sebuah NGO, Reporters Without Borders. Dia hanya sebuah NGO. Dan NGO itu sendiri mengakui bahawa tindakan kerajaan dari sudut mengekang hantaran menyekat perkongsian yang menyentuh sensitiviti kaum, agama dan raja, juga pendirian negara kita terhadap beberapa isu yang sensitif seperti isu LGBT juga mempengaruhi laporan yang dikeluarkan oleh RSF itu. Justeru pendirian kita yang berlandaskan adat ketimuran dan agama tidak perlu dikompromi hanya semata-mata untuk meraih penarafan atau ranking yang lebih baik. Isu media tidak seharusnya terhad kepada soal kebebasan media semata-mata tetapi pelbagai aspek penting termasuk etika kewartawanan dan juga kebertanggungjawaban media mesti juga menjadi perhatian ataupun tumpuan yang lebih penting. Media yang bebas penting tetapi media bebas tetapi tidak terkawal sehingga membawa kepada pelaporan yang tidak beretika dan bertanggungjawab akan membawa impak yang buruk kepada masyarakat dan negara. Dato yang dipertua, saya ingin merakamkan tahniah kepada Kementerian Komunikasi kerana telah keluarkan kod etika kewartawanan. Dan saya percaya dengan penubuhan majlis media ini Kod etika akan lebih tuntas dan menyeluruh Kerana ianya akan digubal oleh majlis media itu sendiri Datuk yang dipertua, tuan yang dipertua Bagi umat Islam, kualiti dan model terbaik media tidak seharusnya Berasaskan kepada penarafan dan syur yang dibuat oleh RSF Atau mana-mana badan yang wujud berpandukan pemikiran manusia yang serba kekurangan Ataupun perspektif tamadun barat semata-mata Sebaliknya panduan tertinggi kita ialah Al-Quran dan hadis dan juga panduan ijma' dan kias. Satu aspek dalam media ataupun pelaporan suatu perkara ini kita boleh kaitkan dengan larangan mengumpat atau ribah dalam Islam. Islam meng mengharamkan perkara-perkara yang boleh merosakkan ataupun mencalarkan maruah seseorang seperti mengumpat sebagaimana yang disebutkan dalam surah Al-Hujurat yang membawa maksud jangan kamu mengintip mencari kesalahan dan keaiban orang dan jangan kamu mengumpat sesetengah yang lain kerana mengu, kerana seseorang adakah seseorang daripada kamu suka memakan daging saudaranya yang telah mati sudah tentulah kamu jijik kepadanya begitu berat sekali perbandingan yang dibawa oleh Allah dalam al-Quran bahawa dosa mengumpat ini seteruk sebagaimana makan daging saudara dan dalam satu hadis juga disebutkan bahawa mengumpat ini bukan semata-mata kita bercakap tentang keburukan seseorang tetapi kamu juga boleh menjadi mengumpat sekiranya kamu menyebut perihal saudaramu yang tidak disukai. Saya menyebutkan dua hadis dua dalil ini menunjukkan betapa halusnya ajaran Islam dalam soal menceritakan atau melaporkan sesuatu perkara. Larangan mengumpat bukan hanya pada suatu keburukan ataupun aib tetapi perkara baik dan neutral pun sekiranya tidak disukai oleh individu yang terlibat maka ia juga mesti dilarang. Walaupun Imam Nawawi memberikan pengecualian kepada kepada enam perkara, umpamanya kita dibenarkan diharuskan uh, mengumpat dalam soal untuk mendapatkan uh, fatwa daripada mufti untuk me menghentikan kezaliman daripada mereka yang zalim serta beberapa lagi uh, pengecualian. Tetapi ini menunjukkan bahawa aspek agama tidak boleh dikesampingkan dan janganlah kita terlalu obses untuk melaporkan media secara bebas sehingga kita melupakan etika dan akhlak yang telah digariskan oleh agama. Datuk yang dipertua, tuan yang dipertua, poin yang saya ingin tekankan dalam usaha memastikan kualiti media kita berada pada tahap yang terbaik, panduan dari agama seharusnya menjadi pedoman terpenting. Saya ingin mencadangkan agar golongan alim ulama ataupun agamawan mesti dilibatkan dalam lembaga majlis di bawah fasa 8 akta ini. Kalau kita komited untuk memastikan perlu ada wakil wanita, sekurang-kurangnya tiga wakil wanita dan wakil Sabah ataupun Sarawak Kenapa tidak golongan agamawan yang memahami tentang agama dengan lebih baik ini diberikan peranan lebih-lebih lagi fungsi media yang amat kritikal dalam menjaga kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara. Tuan Yang Dipertua, beberapa soalan dengan saya bangkitkan, antaranya sejauh mana pengamal media dan pengamal media bebas akan diwajibkan untuk mendaftar sebagai ahli majlis ini? Apakah keistimewaan bagi mereka yang mendaftar berbanding yang tidak mendaftar? Dan sekiranya mereka tidak mendaftar, adakah mereka tidak tertakluk kepada kod etika, tata laku dan prosedur tata laku yang ditetapkan oleh majlis? Berkenaan dengan ahli lembaga lantikan menteri, saya boleh bersetuju kerana jumlah 2 daripada 21 itu memang jauh daripada mencukupi untuk majoriti mudah. Tetapi saya nak tanya adakah dua lantikan itu possible untuk jadi pengerusi kepada majlis ini Dan sekiranya layak untuk dilantik kita harap ada jaminan daripada kerajaan supaya jangan dilantik Biar mereka hanya menjadi wakil kerajaan untuk memberikan pandangan yang terkait dengan kementerian Umpamanya kewangan, kementerian agama dan juga kementerian dalam negeri Dan sikit lagi yang dipertua dalam mohon akta mohon ini penutupan. juga diperuntukkan sekurang-kurangnya ya, ya mohon buat penutupan ya perenggan terakhir sekurang-kurangnya tiga wakil wanita dan tiga wakil Sabah Sarawak kenapa tidak ada peruntukan khusus untuk wakil belia pengamal media yang muda kerana mereka juga ada isu-isu yang perlu untuk diper, di, diperjuangkan dan kalau RUU ini mewajibkan sekurang-kurangnya 3 wakil daripada Sabah dan Sarawak, apakah jaminan oleh kerajaan bahawa setiap negeri akan diwakili dalam 21 ahli lembaga keseluruhan ahli ini. Itu saja tuan yang dipertua, saya mohon menyokong.